Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan rakan sejawatnya Lee Hsien Loong mengadakan perbincangan di bawah rangka kerja Pemukiman Pemimpin Malaysia Singapura ke-9 di Putrajaya. Lee tiba di Perdana Putra pada 10 pagi disambut Tun Dr. Mahathir dan Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah. Tun Dr. Mahathir dan Lee kemudian mengadakan pertemuan empat mata diikuti satu mesyuarat delegasi. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman juga menghadiri mesyuarat itu. Menurut Wisma Putra, kedua-dua pemimpin dijangka membincangkan isu-isu keprihatinan bersama, mengkaji kemajuan kerjasama dua hala yang sedia wujud dan meninjau bidang kerjasama baharu demi faedah bersama. Lee tiba di Malaysia semalam diiringi beberapa menteri dan pegawai kanan Republik itu. Malaysia-Singapura merupakan rakan perdagangan kedua terbesar antara satu sama lain dengan jumlah dagangan bernilai 59.92 bilion US dollar pada 2018.